Kau nak pergi fry ke nak pergi fame? Nak pergi ikut mana? Aku pergi dengan ni. Weh, aku tak tahu. Wah, Rina tak dapat matahari. Mana? Wah, cantik-cantik. Dengarlah. Ah, okay, bina. Nak pergi mana ni? Aku tak tahu. Ha? Tak tahu. Federal, pasal kau straight je. Tapi nanti ambil, ni siapa nama dia? Alip. Alip dekat rumah dia. Alip kat rumah dia. Yelah, rumah Alip. Takkan aku nak ambil dekat tak. Kau tengok mana dia tidur. Penat intern Arina. Tak payahlah. Sedapnya bau. Chizu. Isa, you buy ke? Chizu. You buy. Huh? You buy ke? Buy. Yes, I do. Ready. One. Sedapnya cake. Kau beli apa? Ali bapa kerek dulu lah kau nyapa aku. She excited. Hi. Hi. Okay, today we actually went like insyaallah ke sini kau boleh pergi. Tak tahu. Okay. Gua mahal lah. Lord kilo. 40 kilometers just to eat KFRY and to meet Sakina. I don't know why. But we did it. That's so crazy. Eh, kedai ni ada model lah. Donation. Oh, thank you. Dia macam logo He and She Cafe kan, you and dia mau. Yeah. Tapi yang tu loser. Jadi okey lah. Kena pegang ke? I'm not a fan of the cheese one. Okay, I thought it was cheese. No. Just plain latte. Okay. Adik tak setuju. Aku memang rasa-rasa. Ya, bagi Adik. Adik rasa Lep. Buka. Kau tak payah buka balik lah. Kau rasa je. Mata baby. Rasa je mata baby. Rasa cheese je lah aku rasa. Lagi-lagi tak sampai air lagi. Kau rasa cheese je tu. Sedap tak? Aku sedap eh. Kan? Aku nak perhatian. Nak aku nak aku eh. Beri aku perhatian. Kau mesti bagi aku perhatian sepenuhnya. Sendu tu tak nak kita orang balik. Lagu apa ni? James Arthur. Just say you won't let go and oh. You know, just say you won't.
Kau boleh nak pergi terus. Dia boleh gerik-gerik. Jangan tu. Ajak Alik.